耳から覚えましょう。外国人技能実習機構。Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo bersama belajar bahasa Jepang, minasan. Di video kali ini berisi daftar kosakata yang sering digunakan dalam pekerjaan lapangan, bersumber dari Organisasi Pelatihan Magang Teknis. 第21課、製造工程1。Pelajaran 21, Daftar Kosakata Proses Manufaktur 1. Seizu Koutei Ichi. 保存、します。Simpan, menyimpan. Hozon, shimasu. 解凍、します。Cair, mencairkan. Kaito, shimasu. 解凍機。Mesin pencair. Kaitouki. 冷やします。Mendinginkan. Hiyashimasu. 冷蔵、します。Pendinginan, mendinginkan. Reizu, shimasu. 冷凍、します。Beku, membekukan. Reitu, shimasu. 成形、します。Cetakan, mencetak. Untuk membuat bahan makan menjadi suatu bentuk, seperti kroket dan hambuk steak. Seikei, shimasu. 梱包、します。Pengemasan, mengemas. Konpu, shimasu. 箱詰め、します。Pengepakan, mengepak. Hakosume, shimasu. 開封、します。Pembukaan, membuka. Kaifu, shimasu. 水洗い。Bilas. Mizuarai. 解体、します。Bongkar. Kaitai, shimasu. 洗浄、します。Cuci, mencuci. Senjou, shimasu. 水切り。Rak pengering piring. Mizukiri. 計量、します。Ukur, mengukur. Keiryou, shimasu. サイズ。Ukuran. Saizu. 流し。Wastafel. Disebut juga shinku. Nagashi. 流しで食器を洗います。Mencuci peralatan makan di wastafel. 浸します。Merendam. Hitashimasu. じゃがいもを水に浸します。Merendam kentang di air. 水気を切ります。Meniriskan air. Mizuke wo kirimasu. 完成品。Barang jadi. Kanseihin. 保管、します。Simpan, menyimpan. Hokan, shimasu. 第22課、製造工程2、調理1。Pelajaran 22, Daftar Kosakata Proses Manufaktur 2, Pengolahan 1. Seizu koutei ni, chouri ichi. 低温。Suhu rendah. Teion. 高温。Suhu tinggi. Kowon. 常温。Suhu kamar. Jowon. 味。Rasa, aji. 香り。Aroma. Sebutan yang digunakan untuk bau yang enak. Punya kesan mewah. Kaori. 匂い。Bau. Digunakan untuk semua bau yang dirasakan oleh indera penciuman. Miyoi. 焦げます。Terbakar, gosong. Kogemasu. 調理、します。Masak, memasak. Chouri, shimasu. カットします。Memotong. Kattoshimasu. 剥きます。Mengupas. Mukimasu. 皮を剥きます。Mengupas kulit.
Kawa wo mukimasu. 拭き取ります。 Mengelap. Fukitorimasu. 汚れを拭き取ります。 Mengelap kotoran. Yogore wo fukitorimasu. 取り扱います。 Menangani. Toriatsukaimasu. 食品を取り扱います。 Mengolah makanan. Sokuhin wo toriatsukaimasu. 処理します。 Pengolahan, mengolah. Sori, shimasu. 生ゴミを処理します。 Mengolah sampah dapur. Namagomi wo sori shimasu. 使い分けます。 Menggunakan sesuai kebutuhan. Sukaiwakemasu. 調理器具を食材ごとに使い分けます。 Menggunakan peralatan masak sesuai dengan bahan makanan. 油、 Minyak. Minyak yang digunakan untuk memasak. Abura. フライヤーに入っている油を温めます。 Memanaskan minyak yang ada di penggorengan. 冷水、 Air dingin. Reisui. 蒸気、 Uap. Jouki. すすぎます。 Membilas. Susugimasu. 流水、 Air mengalir. Ryusui. さばきます。 Memotong biasanya untuk ikan. Sabakimasu. 検品します。 Pengecekan barang, mengecek barang. Kenpin, shimasu. 第23課、調理に、 Pelajaran 23, Daftar Kosakata Pengolahan 2. Chouri ni. 混ぜます。 Mencampur. Mazemasu. 取り除きます。 Mengambil, menghapus. Torinozokimasu. 異物を取り除きます。 Mengambil benda asing. 流します。 Mengalirkan. Nagashimasu. 容器の水を流します。 Mengalirkan air di wadah. 溜めます。 Menyimpan. Tamemasu. バケツに水を溜めます。 Menyimpan air di ember. 調味料、 Bumbu masak. Choumiryou. 下処理します。 Persiapan, mempersiapkan. Persiapan seperti mencuci, memotong dan lainnya sebelum mulai memasak. Shitasori, shimasu. 熱湯、 Air mendidih. Netsuto. 炊きます。 Memasak nasi. Kegiatan memasak nasi. Masukkan beras ke dalam air, setelah meresap lalu dipanaskan. Takimasu. 白米を10合炊きます。 Memasak nasi putih 10 takar. 茹でます。 Merebus. Merebus bahan makanan dengan air mendidih yang dipanaskan. Yudemasu. サラダ用にじゃがいもを茹でます。 Merebus kentang untuk salad. 揚げます。 Menggoreng, 1 untuk membuat kroket dan makanan yang digoreng dengan memasukkan bahan ke dalam minyak panas. 2. Masukkan bahan yang dicuci dengan air atau direndam dalam cairan bumbu dalam saringan untuk meniriskan air atau cairan bumbu. Agemasu. 衣をつけて、エビを揚げます。 Masukkan udang dalam tepung kemudian goreng. 水洗いした野菜をざるにあげます。 Goreng sayuran yang sudah dicuci. 炒めます。 Menumis. Memasak dengan memasukkan minyak dalam wajan dan memanaskannya, kemudian panas yang dihasilkan digunakan untuk memanaskan bahan-bahan dengan cepat. Itamemasu.
炒め機で大量の野菜を炒めます。Aduk sejumlah besar sayuran dengan pengaduk, menumis sayuran dalam jumlah besar dengan mesin pengaduk. 煮ます。 Masak hingga meresap. Memasak dengan memasukkan air dan bumbu, kemudian memanaskannya. Nimas. 釜でじゃがいもと牛肉を煮ます。 Rebus kentang dan daging sapi dalam belanga. 焼きます。 Memanggang. Memasak dengan memanaskan makanan dalam wajan atau oven. Yakimas. パンを焼きます。 Memanggang roti. Pan wo yakimas. ステーキを焼きます。 Memanggang steak. Suteki wo yakimas. グリルでサバを焼きます。 Memanggang tenggiri di atas panggangan. 蒸します。 Mengukus. Memasak dengan uap panas yang berasal dari air mendidih. Musimas. シューマイを蒸します。 Mengukus sumai. あえます。あえます。 Mencampur. Mencampur berbagai bahan menjadi satu. Ada dua jenis kanji, tetapi keduanya memiliki arti yang sama. Aemas. じゃがいもとドレッシングをあえます。 Mencampur kentang dan saus. キャベツや人参などをあえて、野菜サラダを作りました。 Membuat salad sayuran dengan cara mencampur kol dan wortel. 漬け込みます。 Merendam. Rendam dalam cairan bumbu dan biarkan. Sukekomimas. 魚の切り身を調味液に漬け込みます。 Rendam ikan filet dalam cairan bumbu. 練ります。 Menguleni. Tambahkan air ke tepung, kemudian diaduk, tepuk hingga menjadi adonan. Nerimas. ハンバーグを作るために、ひき肉を練ります。 Menguleni daging cincang untuk membuat hambuk steak. 干します。 Menjemur. Hosimas. かき混ぜます。 Mengaduk. Mencampur, memutar cairan dengan tangan atau tongkat. Kakimazemas. 漬けます。 Merendam. Sukemas. 詰めます。 Memasukkan ke dalam wadah. Sumemas. コロッケを容器に詰めます。 Memasukkan kroket ke dalam wadah. 第24課、食材。 Pelajaran 24, Daftar kosakata bahan makanan. Sokuzai. 食材。 Bahan makanan. Sokuzai. 食品。 Makanan. Sokuhin. 加工品。 Produk olahan. Kakouhin. 加工食品。 Makanan olahan. Kakousokuhin. 包装品。 Produk kemasan. Housouhin. 惣菜。 Lauk. Souzai. 冷蔵品。 Produk yang didinginkan. Reizuhin. 冷凍品。 Produk beku. Reituhin. 原材料。 Bahan baku. Genzairyu. 魚介。 Seafood. Gyokai. 皮。 Kulit. Kulit buah atau sayur. Bukan kulit manusia. Kawa. じゃがいもの皮を剥きます。 Mengupas kulit kentang. 食塩、塩を。 Garam. Sokuen sio. 砂糖。 Gula. 1. 添加物。 Zat tambahan. Tenkabutsu.
調味液、 Bumbu cair. Cairan yang terbuat dari gula, kecap asin, garam, sirup atau zat lainnya yang digunakan untuk memberikan rasa pada makanan. Choumi eki. 酸化防止剤、 Antioksidan. Sankaboushizai. 使用期限、 Batas pemakaian. Batas pemakaian bahan makanan seperti daging untuk diolah. Shoukigen. 消費期限、 Tanggal kadaluarsa. Shouhikigen. 漬物、 Acar. Sukemono. 弁当、 Bekal. Bento. お疲れ様でした。どうもありがとうございました。 Terima kasih sudah menonton video ini. Ikuti terus channel ini untuk menambah pengetahuan bahasa Jepang. Jangan lupa subscribe.